100 dah bergegar dah. Kira aku pun tak kena bawa 200. Mbak atas tu. Eh, saya beli ya. Hello, assalamualaikum. Selamat kembali dalam channel Kaki Speed. Ini aku ada berita gembira yang nak bawakan bersama korang semua, follower-follower YouTuber kita lah. Jadi hari ini mungkin kita boleh kira sebagai hari yang bersejarah lah. 7 hari bulan 7 untuk tim Kaki Speed. Tim Kaki Speed, Kaki Speed ada 2 orang ke? Aku dengan apa yang buatkan aku rasa gembira hari ini? Aku akan bawa korang. Kalau boleh korang jangan skip eh, korang tunggu eh. Jadi sekarang aku dalam perjalanan nak pergi ke Salak Tinggi. Salak Tinggi ni dekat area mana? Kota Warisan. Aku seorang lah perjalanan nak pergi ke sana. K dah ada dekat sana, dia tunggu aku. Kita nak ambil benda yang kita dah teringin lah. Mungkin dengan tambahan koleksi baru ni, mungkin korang akan rasa seronok lagi lah kalau tengok channel kita. Kita beli ni guys, bukan untuk kita guys. Kita beli kereta ni untuk korang guys. Kereta ni makan modal man. Duit YouTube pun kita tak dapat lagi man. Korang bolehlah, suruhlah kan kawan-kawan korang subscribe, like sikit video kita, share dekat kawan-kawan. Kita tak dapat duit lagi, tapi kita dah keluar modal untuk ceriakan hari korang. So, korang bantulah kita juga. So, kereta ni sebenarnya kita dah bincang bagi penonton-penonton Kaki Speed. Seronok dengan adanya kereta baru ni. Okay, so kita dah sampai. Okay, dah berapa jam lah kat sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dah setting cun-cun lah ni eh. Dah. Kau kenapa ni? Ni buat hisap ni. Ya kan? Wow. Yo, guys, kematian. Pejam eh, aduh. Sedih. Sidai. Lama pun semangat. Belum cerita tunggu kat JPJ lagi. Berapa lama kau tunggu JPJ? 5 jam. Nak dapatkan geran? Geran di tangan. Kita sebenarnya apa kereta yang kita beli ni? Okay. Ini legend. Legend. So kira kalau nak ikutkan kereta pertama aku dulu lah kan. Beli balik kebahagiaan. Dia mesti korang pun mesti pernah pakainya kan. Betullah, jangan nak belagak lah kau naik Lembu ke apa kan. Betul. Engkau nak pergi ambil lesen pun kau kena pakai kereta ni, betul tak? Jangan lupa asal-usul. Ni atuk pada Ganado. Atuk pada Ganado. Ini tebu. Bapak besar. Kita kancing pakai tebu macam ni weh. Gila kan? Kereta macam Tem Melo. Melo? Melo lah. Kau Amali. Tak apa. Kalau kedai bersepah, maknanya bisnes tu bagus. Dia tak ada masa kan? Fikir-fikir nak kemas kan? Janji kereta settle. Janji kerja jalan kan? Siap lah kereta saya kan? Kan, kita dah bagi tahu Abang Lee lah. Kerja tak penting. Yang penting ni, kita nak pakai plastik. Oh, racing. Yes. Ni baru sebenarnya kereta racing. Yang tadi tu kereta geli-geli je. Dah tembak atas tu. Ha, tengok. Sini pun dia tepuk lah. Bola keluar api. Papa. Enjin L2 tapi blok 1000. Dalam dia kita tak tahu. Ada toyol. L2 kecil je enjin dia kan. Letak satu, dua. Dua tapak tangan dia. Ni tadi Abang Lee cakap bulan 8 punya K-Attack eh. Dia akan masuk. So nanti kita nampak lah kereta ni beraksi balik. Racing lah, pergi racing lah. Racing lah. Nampak ni. Dulu dia pernah ni. Dapat lah. Nampak ni. Ni K-Attack. Ni K-Attack. Banyak masuk racing ni. Semua stiker tambah-tambah macam ni eh. Nanti kita rembat stiker dia tambah. Ni tak ada jual ni. Cari pun dah susah dah. Oh, block off ni. Dok. Belanja sikit eh. Belanja sikit. Tak sabar dah ni, besok nak pergi rempit kan. Besok sebenarnya kita ada program start daripada 6 pagi dah kena berkumpul kan. Program ni best sikit lah. Ada tu, nama Kuhan kan. Kuhan lah, daripada Road Hunter. Road Hunter. So, diorang ni best ni program diorang. Diorang buat jalan tapi diorang tak bagi tahu diorang nak pergi mana. Cuma dia bagi tahu kita meet up ke, kita jumpa. Cuma jalan dia rahsiakan. So kita sendiri pun tak tahu sampai esok pagi. Kat sini kita boleh tengok kereta. Huang, kau tengok berderet tu kereta kekau. Diorang ni specialist buat on kekar. Tapi kereta lain buat dia, cuma dia special on kekar lah. Kalau korang yang berdekatan atau jauh pun korang boleh datang je. Korang cari je Lee Garage, korang boleh datang lah. Yang mana dekat boleh datang support kan. If bitch keep talking to me, she said she can't get enough. I pulled up in a candy paint, I drop top, can't top that. A brand new coupe, lil' boy, you know you can't top it. I'm a bad boy, she get it up. If bitch keep talking to me, she said she can't get enough.
talking to me, she said she can't get enough. I pulled up in a candy pack, I dropped top. Oh, okay, ni Kelisa, dia dah masuk enjin buat RV. Dia gelap abang, suluh dia jap bang. Suluh dia. Okay, diorang ni pemalu lah eh. Jangan risau bang, channel kita tak ada awet tengok. Noh eh, masuk YRV eh, dekat Kelisa eh. Tak muat dah. Tekan-tekan, pergi. Kalah tiba. Peluh-peluh member buat kan. Kau boleh gelak-gelak lagi kan. Member dah stres lah tu. Cari wayar tak jumpa apa. Kira respect lah kan. Kau tengok kalau aku bagi wayar banyak-banyak macam tu. Pening kan. Sambung yang mana satu kan. Mau kerja sehari dah berhenti lah. Ha, bos, tak sorry bos. Korang, korang nak tengok lah. Ada wek. Yo, cantik. Memang apa ada bunyi awek Jepun ni kat dalam ni? Masuk mana awek, awek Jepun ni bang? Ni aku tengok ni dia pasang ni kan. Macam mak aku punya kerusi kat rumah. Zaman dulu punya kan. Dalam ada banyak kayu jati ni, kau dah tahu dah mahal. Ni kayu jati ni eh. Mampu tak mampu. Aku dengar cerita lah kan. Budak-budak yang main keka ni, barang dia orang lagi mahal daripada Evo. Tahulah tapi nanti kalau ada rezeki kita try lah tengok aksesori-aksesori sini kan. Kenapa makin lama makin jauh ni? Relax bang. Kita tengok kereta Pomen. Pomen dia pakai paso eh. So kita tengok apa kereta dia. Tak ada jajan lama. Steering Momo ke? Uyo. Seat ni dia boleh ni seat untuk dating. Kira ni dalam ni semua dah tukar ni bang. Banyak kan malu bang. Saya nak minta izin duduk boleh bang? Boleh. Boleh ya? Jangan lari bang. Boleh ya? Selesa. Sedap lah. Mitus ketoi. Lain macam. Tengok ni. Baru lah boleh. Mesra. Kalau ikut lo, kalau duduk seorang lagi kat tengah ni, salah ke? Boleh. Boleh eh? Kalau Malaysia. Main kampung lah. Main kampung. Malaysia boleh. Malaysia boleh. Dia nampak macam IV eh. Lain sikit lah. Ada lain lah. Mitus ketul macam ni. Mitus ketul. RPM kat atas. Oh, dia original memang macam ni? Ni paso punya. Paso punya? Paso punya meter seketul. RPM kat sini? Yeah. Macam ada apa ni orang panggil ni? Cici kad. Oh. Apa tak ada kat sini? Mana gear dia ni? Kat sini. Ni gear. Macam jet pejuang punya nak terbang. Ni gear? Gear. Lain macam. Cantik lah. Steering ni cantik lah. Kau tengok berkilat. Seat ni duduk sedap kan kau tengok? Penjut. Sedap lah. Wow, salah kau. Dia best buat apa kau tengok? Ha ni. Tak ada dia ada ruang kat tengah ni yang bila kau boring-boring kan, kau boleh angkat kaki bawa gini. Kaki lengur ke apa boleh naik lah kan. Macam ni kan. Nak boleh baring kat peha kan. Kayu. Aduh. Tempat saya buat kereta kan, buat tune tu, ada satu brother badan dia sado. Dia turun enjin dia angkat je. Nanti saya bawa awak jumpa dia. Abang John. Ini proses Abang Lee tengah masukkan toyol eh. Masa kita bawa toyol mungkin dia tak pecah habis lagi. Alam pecah ni masuk rainbow je lah. Boleh lah. Tengok barang takut ada terjumpa kat belakang. Masuk rainbow terus. 6 port ke 4 port? Kita pakai yang lembu punya. Lembu punya berapa port? 11 port, 10 port. Ini cak ayam. Itu. Dia lepas. Macam kereta auto show ah. Turun. Alhamdulillah. Dah servis semua. TikTok. TikTok. Sekarang kita nak pergi test. Yeah. Korang support eh. Korang ada yang cakap kan nak main keka kan? Dah cari dah ni. Ready. Let's go. Timing kuda. Don't play-play ah. Kita test eh. Ini kali pertama aku naik kancil tebu. Dia terasa ni. Tadi dia tarik sikit-sikit pun. Kancil paling laju Abang Lee pernah bawa 100 berapa? Kedua? Dua lebih. Dua lebih? Kedua. Dua-dua. Satu bintang dua-dua. Kita kena habis pakai. Kau tak rugi je ni. Inspira aku pun aku tak pernah bawa 200. Dia punya strrrr. Orang cakap naik kancil.
gancit, bawa gancit 100 dah bergegar dah nak tercabut. Jadi maintain 1-2 tak gegar pun. Tak gegar bang, tak gegar bang. Dia tekan boleh pergi lagi bang. Aduh, aduh. Oh, aku tak boleh breathe. Macam ni naik gancit lebur. Dia tak laju, tapi bila kau duduk kat dalam tu kau rasa kereta dia macam laju. Dia bawa dalam 1-2, 1-3 dah rasa laju lah. Okay. Huh, syok ah. Kalau aku macam tiba-tiba pening ah. Aku rasa suara aku macam dah berubah. Pasal? Tak bawa laju, tapi dia rasa macam laju. Itulah. Itulah kelebihan dia. Kau tak tahu. Gila ah, menjerit-jerit. Kau tengok anjing-anjing kat sana pun menjerit. Diam, diam, diam. Jerit anjing. Tak apa, anjing tu dia kedak Bali lah. Anjing baru nak tidur terkejut kan. Padu lah. Padu lah. Padu lah. Padu lah. Tadi aku tengok kan, Bali dia test kat sana kan. Kecil eh, benda laju lah. Manawi. Puati. Puati lah, puati. Puati lah, puati. So, esok kita nak test power. Okay, Bali eh. Jadi, kita beli kereta ni dengan harga jackpot lah kan. Sebenarnya orang tak tahu kita beli sebenarnya berapa kan. Kita beli harga kereta ni, bayar RM500 bulan-bulan RM50. Eh, beli adil eh. Abali, okey lah. Jackpot lah. Saya beli eh. Abali dia bagi harga yang cun. Lepas tu kereta pun dia bagi cun-cun lah. Ya, yeah, betul. So, kalau ada kata korang nak datang buat kereta, senang kalau servis apa semua. Kebiasaan Abali dia servis harga memang murah-murah lah Abali eh. Boleh datang cari Abali eh. Abali memang dia specialist on untuk kereta-kereta kekal. Lagi sekali kita salam lah. Terima kasih bang. Terima kasih bang layan kita bang. Ada abang tak ada kancil bang. Okay, gerak lu eh. Selesai jumpa. Sudah semua cerita pada hari ni. Betul. Kancil pun sudah. Boh pun sudah. Jadi kita nanti on next kita akan bawa jalan-jalan lah. Kita bawa kita punya follower-follower YouTuber ni rasa. Rasa. Kancil ni kan. Okay, kita tak nak cerita banyak. Kita nak akhiri rancangan ni dengan Assalamualaikum.